الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر, وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Dan berkata dengan kata-kata yang benar Kerana dengan kata-kata yang benar itu Allah membaiki urusan kita Dan mengampunkan dosa kita Kita berada di bulan November Jika tidak kerana wabak covid yang melanda dunia pada hari ini biasanya pada musim ini rakyat di negara ini bersiap untuk cuti dan mengadakan urusan perkahwinan pun begitu ini tidaklah wabak yang berlaku ini tidaklah sepatutnya sehingga mengancam untuk kita meneruskan kehidupan di samping kita mengikuti SOP yang ditetapkan dalam masa yang sama kita tidak boleh berlebih-lebihan daripada hakikat sebenar pada wabak ini sehingga akhirnya terbantutnya kehidupan kita sebagai manusia perkahwinan adalah merupakan salah satu daripada syarat penerusan kehidupan di dunia ini Allah Subhanahu wa taala menyebut Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan di antara tanda-tanda kebesarannya dia menjadikan daripada jenis diri kamu sendiri pasangan kamu supaya kamu condong kepadanya Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah dia menjadikan di antara kamu itu yakni pasangan itu mawaddah dan rahmah yakni cinta dan kesian rumah tangga bukan saja dibina oleh perasaan kasih dan kehendak lelaki dan wanita ataupun kehendak seksual antara pasangan ia juga dibina di atas rahmah di atas di atas simpati antara satu sama lain kerana manusia bukan dalam sepanjang masa mempunyai kecenderungan antara lelaki dan perempuan Tetapi manusia akan tetap kekal di kalangan pasangan mereka Di atas dasar rahmah Yang ini kasihi Mengasihi antara satu sama lain Di antara suami dan isteri Allah subhanahu wa ta'ala menyatakan Inna fi dhalika la ayat Liqawmi yatafakkarun yang demikian itu merupakan tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum yang berfikir. Kawin merupakan sunnah. Bahkan Nabi SAW menegur ada lelaki yang ada sahabat yang berfikir untuk tidak mau kawin kerana nak membolehkan dia hidup beragama, mengamalkan agama supaya tidak diganggu. Nabi SAW kata kepadanya, sifatkan diri baginda wa atazawwaju nisa aku pun kahwin faman raghiba an sunnati falaysa minni sesiapa yang berpaling daripada sunnahku tidak mengikut sunnahku ia bukan dari kalangan pengikutku Yani agama ini bukan soal kerahiban seperti yang diamalkan dalam sebagian agama yang kononnya meninggalkan perkahwinan kerana menumpukan ibadat kepada Tuhan Islam tidak demikian Perkawinan itu sendiri merupakan ibadah kepada Tuhan Perkawinan itu sendiri merupakan syariat Yang dititah perintahkan oleh Allah SWT Di dalam kehidupan kita Menariknya kerana Allah SWT jadikan Perkawinan itu merupakan sesuatu yang menjadi keperluan manusia Maksudnya, kalau manusia itu tidak kenal Islam pun dia akan mencari pasangan lelaki dan pasangan wanitanya. Datangnya syariat, syariat jadikan mencari pasangan, berkahwin itu sesuatu yang pahala, mempunyai nilai di sisi Allah, balik kepada Allah di akhirat. Allah beri pahala di atas amalan perbuatan kita berkahwin antara lelaki dan wanita memberikan makanan kepada isteri adalah sedekah mencari nafkah untuk keluarga adalah perjuangan dan pada jalan Allah wa huwa fi sabilillah kata dia pada jalan Allah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam maka untuk itu agama mensyariatkan perkahwinan cuma apabila agama mensyariatkan perkahwinan kadang-kadang berlaku campur tangan manusia kan di dalam kehidupan antara perkahwinan yang disyariatkan oleh Allah dan adat istiadat yang berlaku dalam masyarakat manusia dan kadang kala tokoh tambah yang manusia adakan sehingga kadang kala menjadikan syariat perkahwinan itu begitu sukar sekali bila orang nak berkahwin memang ada Perkara-perkara yang diwajibkan Ada yang menjadi rukun Umpamanya ialah Mahar Kena ada mahar Tak kahwin perempuan macam tu saja Wajib bayar mahar Syariat mengakui ya. Namun kadar mahar Itu bergantung kepada Persetujuan kedua belah pihak dan juga wajar melihat kepada keupayaan lelaki yang ingin membayar mahar jika benar-benar perkahwin nak diteruskan kadangkala -kadang oleh kerana kita ada adat hantaran satu hal mahar satu hal dan akhirnya maka berlakulah bebanan di dalam perkahwinan kadang kala kenduri, nak disyaratkan kenduri, tak boleh kahwin budak lelaki ni. Sehingga dia kata, kau kena himpun duit dahulu, sampai cukuplah adik-beradik kita semua boleh panggil. Bertangguh dia 2-3 tahun kerana nak cari berapa ribu ringgit, nak membolehkan orang lain semua dipanggil untuk kenduri dia. Kita letakkan perkara-perkara yang membebankan. Maka wali, perempuan khususnya, Hendaklah melihat kepada masa depan Daripada anaknya ke situ dan ke sini Berdua-duaan tanpa berkahwin Lebih baik mereka berkahwin Sekalipun mungkin Maharnya itu tidaklah seperti yang diharapkan Nabi SAW kata Khairun nikah Aisaruhu Sebaik-baik nikah yang paling mudah Taklah kata menafikan mahar Jika pasangan lelakinya itu mampu bayar berpuluh ribu Dia bayar tapi dia jika dia tidak cukup mampu Kita mempertimbangkan hal ini Sesuai dengan keadaan kehendak anak perempuan kita juga Jangan Janganlah kita bebankan Dalam sebagian masyarakat Mahar dapat kepada Isteri Kemudian diletakkan benda lain Hantaran Hantaran tak dapat pada isteri Ini dapat pada keluarga Daripada makan, minum, kuih Muih yang lain Kemudian berbagai-bagai Diasingkan daripada mahar Kadang-kadang disebut mahar hanya 100 lebih, hantaran 4000. Hantaran 10000. Jadikan ia semua mahar supaya itu ataupun mas kahwin supaya itu menjadi hak kepada isteri. Adapun dia nak mempersembahkan bersamanya dengan kuih-muih dan seumpamanya tanda murah hatinya itu tidak tidak menjadi masalah. Ia adalah adat yang boleh dilakukan jika tidak sampai membebankan dan mengganggu perkahwinan. Begitu juga kadangkala -kadang yang saya sebut tadi, kita merumitkan urusan perkahwinan. Kita syaratkan nak kenuri, mesti semua adik-beradik kena ada. Maka tunggulah dia, padahal hendak lelaki dan perempuan nak kahwin itu mendesak. Bapak dia tanya, kau dah ada 10 ribu nak kahwin? kenuri catering berapa kau tahu sekarang sedangkan itu bukan semestinya Nabi kata awlim walau bisyah buatlah kenuri walaupun seekor kambing kalau kita tak mampu kenduri sembelih lembu tak mampu panggil catering kenduri laksa untuk perkahwinan pun boleh terutama pada musim-musim yang sebegini dalam keadaan ekonomi dan keadaan kita tak boleh berkumpul begitu ramai kita ambil ruang ini supaya memudahkan urusan perkahwinan yang ketiga ialah di pihak yang menguruskan perkahwinan ini di negeri ini harap tak berlaku lah tapi kita tengok kadang kala ada hari nak angkat nikah itu dia susahkan dia tanya pengantin lelaki itu soalan-soalan yang bukan-bukan. Tok Qadi ni. Masa itulah dia test fatihah pengantin di depan orang ramai. Masa itulah dia suruh mengucap balik. Seolah-olah dia tak percaya pengantin ni Islam. Kemudian ditanya pula soalan-soalan fiqah. Rukun nikah lah. Rukun itu dan ini. Seakan-akan itu satu dera dia dia ragging pengantin itu hal ini tidak tidak disuruh oleh agama akad nikah saja kemudian dipayah-payahkan akad nikah dikatakan akad nikah itu mesti satu nafas tak boleh terputus sedikit disambung terus tidak ada di dalam fekah yang seperti itu kemudian disuruh ulang-ulang Hadir pula lah saksi yang keliling Tupu yang tidak faham hukum hakam fiqah. Uh, kata ulang, ulang lagi sekali. Ulanglah pengantin ni. Sampai berpeluh-peluh dia. Syarat tidak demikian. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah. Di dalam sahih Bukhari menyebut. Jika satu orang lelaki kata kepada bapa kepada wali. anak Kepada wali perempuan. Nikahkanlah aku dengan anak perempuanmu. Lalu wali itu berkata, "Apa yang ada bersamamu?" Ataupun wali itu diam sebentar kemudian dia menyatakan, "Aku nikah kau dengan anak perempuanku." Maka sah perkahwinan itu. Ataupun sebaliknya, "Kau berkahwinlah dengan anak perempuanku. Aku terima perkahwinannya." Maka sah jika cukup syaratnya. Demikian puqah menyebut. Yang mereka katakan terputus itu ialah terputus jika menimbulkan sangkaan yang lain seperti dia diam dan kemudian dia menyatakan persetujuan yang boleh dipahami persetujuan itu tiada ada kaitan dengan nikah kerana dia tidak boleh ada uh, kekeliruan yang boleh dinafikan kemudian. Namun pada zaman ini yang perkahwinan itu didaftarkan ditulis tidak perlu Qadi menyuruh pasangan ataupun pengantin lelaki itu mengulang-ulangi lafaz aku nikahkan engkau dengan si fulana dengan mahar seperti dengan mahar sebanyak sekian-sekian jika dia menjawab aku menerima nikahnya seperti yang engkau sebutkan maka sah perkahwinannya itu jangan dipayah-payahkan perkara yang tidak dipayahkan oleh syarak dan ibu bapa dan dan demikian juga hal-hal yang berkaitan yang halal ni ini yang selalu kita sebut jangan sampai kita menyusahkan yang halal pada zaman yang haram itu begitu mudah mudahkan urusan yang halal supaya manusia dapat mengikuti syariat Tuhan Tuhan telah mudahkan siapa kita untuk memayah-mayahkan hal ini di kalangan hamba-hambanya sidang jumaat yang dirahmati Allah dan demikian juga ibu bapa. Kadang-kadang bakal menantu kita itu mungkinlah tak nampak kaya dia pada lagi pada ketika itu dia masih muda. Tapi berikan jika mereka memang bersetuju untuk berkahwin, ada kesungguhan dia untuk hidup. Berikan ruang jika memang benar anak perempuan kita inginkan dia. Al-Quran menyatakan in yakunu fuqara Yughnihumullah min fadlihi Jika bakar-bakar pengantik mereka yang nak kahwin itu miskin Allah kayakan mereka dengan kurniaannya Yang penting dia beriman, dia salat Dia mengamalkan agama Bila datang orang yang mengamalkan agama Meminang anak perempuan kita Anak perempuan kita juga bersetuju dengannya Kita mudahkanlah urusan perkahwinan yang seperti itu Hatta jika perkahwinan itu Mungkin yang keberapa Orang sensitif dengan Wanita yang menjadi isteri yang kedua, ketiga Kadang-kadang untuk mengelakkan hal itu Keluarganya tidak benarkan Hingga anak perempuannya itu sampai umur ke Melanjut Tidak berkahwin Padahal ia ada kehendak Dengan pasangan-pasangan yang mungkin dia tidak menjadi isteri yang pertama Tetapi jika itu adalah kehendaknya dan pasangannya juga dapat melakukan tanggungjawab keluarga tidak wajar untuk membeban dan menghalangnya kerana itu merupakan masa depannya mempunyai pasangan mempunyai keturunan lebih baik daripada dia bersendirian yang mana akhirnya apabila dia meninggal sekurang-kurangnya ada anak yang mendoakannya ketika dia bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut ya maksyarasyabab man istata'a minkumul ba'a ah, fali tazawaj fa innahu aghd lil basar wa farj hadis yang diriwayatkan Imam Al Bukhari dan Muslim Nabi menyatakan wahai pemuda sesiapa yang mampu di kalangan kamu untuk berkahwin kahwinlah kerana itu lebih menundukkan pandangan dan lebih menjaga kemaluan بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Sidang jumaat yang dirahmati Allah Marilah kita bertakwa kepada Allah Ittaqullah bertakwalah kepada Allah wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa berbekallah kita Sesungguhnya sebaik-baik bekalan ialah takwa. Kita lihat antara perkara yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dilarang oleh Allah dan Rasul secara keras ialah mengadeng-adengkan ataupun menyandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang baginda tidak ucap ataupun tidak buat. Dalam bahasa mudahnya, apa yang tidak terbit daripada Baginda, kita sandarkan kepada Baginda yang dinamakan dengan hadis palsu ataupun uh, hadis maudhu, uh, riwayat ataupun sunnah yang dipalsukan. Nabi saw menyebut inna khabibahaliyah leisakah khabibin ala ahad man khabibahaliyah mutamidan. فَلِيَتَبَوَّ مَقْعَدُهُ مِنَ النَّا Sesungguhnya bohong guna nama aku Tidak sama dengan bohong guna nama orang lain Siapa yang bohong guna nama aku Siap tempat duduknya di dalam neraka Maka tak boleh satu orang sandar kepada Nabi Apa yang bukan berasal daripada Nabi Sallallahu alaihi wasallam Perkataan, perbuatan, pengakuan Tidak boleh Dia termasuk di dalam dosa-dosa besar kebelakangan ni oleh kerana jenama agama itu laku maka ada orang yang mula menjual banyak perkara atas nama agama yang terbaru kita lihat ada kumpulan yang membuat satu pameran artifak Nabi dikeluarkan berbagai perkara yang kononnya itulah daripada Nabi SAW bahkan di mereka lebih daripada itu mereka menggunakan sijil-sijil palsu yang kononnya berasal daripada uh, kerajaan Arab Saudi yang barang-barang ini diambil daripada kerajaan tersebut daripada pihak tersebut dan pihak Arab Saudi telah menafikan hal ini tapi pameran ini telah berlaku di beberapa tempat dan mengutip wang orang ramai hari ini ada kelompok tertentu yang cuba buat logo-logo dengan logo itu kononnya akan datang keberkatan lalu mereka menjual. Ada yang membuat logo capal. Kononnya capal Nabi. Maka siapa yang pakai akan ada kelebihannya. Kalau apa yang disentuh oleh Nabi dianggap sebagai perkara yang ada berkat bila kita buat logo maka agama ini akan dipenuhi dengan lambang-lambang dan logo-logo kita akan mungkin akan pelekat logo unta kerana Nabi pernah naik unta juga logo baral kerana Nabi pernah naik baral juga kita akan melekatkan logo kuda kerana Nabi pernah naik kuda nanti ada syarikat yang memang lambang dia itu bajunya itu lambang kuda dia pun akan kata sunat pakai baju syarikatnya sedangkan Islam itu bersih daripada sembahan pada apa-apa lambang tauhidnya tulus kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tulus kepada Allah subhanahu wa taala jalannya tulus mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dengan itu hendaklah kita berhati-hati dalam hal ni supaya banyak penyelewengan-penyelewengan yang berlaku kebelakangan ini yang menggunakan nama agama supaya kita tidak mengambil kesempatan melukis lambang tertentu dengan tidak i'tiqad keberkatan dan seumpamanya ia dia bolehkan namun untuk menyatakan lambang itu berkat kerana Nabi pernah guna lambang kasut lambang unta lambang kuda Nabi juga pernah sembelih lembu nanti lambang lembu juga akan datang logo lembu akhirnya agama ini penuh dengan logo haiwan binatang dan barang yang padahal Islam ni bersih daripada hal-hal yang seperti itu Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuhal amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat kepada Nabi Wahai orang-orang yang beriman hendaklah kamu berselawat dan salam pada Nabi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama salli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما بارك الله تعالى ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم غفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات انك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات يا الله امطن لنا seluruh kaum muslimin سواء ada yang hidup ataupun yang telah mati يا الله برك الله petunjuk hidayah serta kepada kami sekalian hamba-hamba dan kepada pemimpin kami itu utamanya Raja Pemerintah Negeri Perlis Tunku Syed Sirajuddin Ibn Almarhum Tunku Syed Putra Jamalul Lail dan Raja Muda Perlis Tunku Syed Faizuddin Putra Ibnu Tunku Syed Sirajuddin Jamalul Lail serta kaum kerabat baginda supaya sentiasa beramal dengan kitabmu dan sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. engkau lanjutkan usia baginda berdua dalam keadaan selamat, sihat, sejahtera dan semoga dengan kesihatan yang baik yang telah engkau kurniakan kepada baginda berdua terlaksananya pemerintahan yang adil lagi diradai olehmu Ya Rahman, Ya Rahim kami memohon kepadamu dengan segala kerendahan diri sebagai hambamu engkau indahkanlah akhlak kami engkau perbaiki pergaulan antara kami engkau peliharalah kami daripada penyakit lemah malas, berpikiran dangkal dan buruk budi perketi Ya Rahman, Ya Wadud Engkau baikilah keluarga kami Anak isteri kami Saudara mara kami Jiran tetangga kami Dan seluruh urusan mereka yang kami kasih Engkau jadikanlah kami umat yang mempunyai ketinggian akal Dan budi mempunyai minda yang unggul Dalam menguruskan kehidupan Dan menjadi teladan yang baik kepada manusia yang lain ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون